Seorang suri rumah dihadapkan di Mahkamah Majistret Dungun hari ini atas tiga pertuduhan membunuh tiga pelajar Universiti Teknologi Mara UiTM Dungun pada minggu lalu. Tertuduh Nur Izan Ismail, 49 tahun, kelihatan keliru sepanjang berada di kandang tertuduh dan tiada pengakuan direkodkan sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Amira Fatiha Osman. Ibu tiga anak itu hanya memberitahu faham telah dituduh membunuh orang apabila ditanya jurubahasa mahkamah. Berdasarkan kesemua pertuduhan, tertuduh didakwa menyebabkan kematian Mama Akmal Mat Tukirin, 25 tahun, Ku Adib Aizat Ku Azmi, 20 tahun dan Khaira Anwar Jamaluddin, 20 tahun. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Jalan Pantai berhampiran UiTM Dungun pada 7.30 malam 9 Oktober lalu. Nur Izan didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara antara 30 tahun dan 40 tahun serta hukuman minimum 12 sebatan sekiranya tidak jatuhkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Mahkamah turut memerintahkan Nur Izan menjalani pemeriksaan mental di Hospital Permai Johor Bahru dalam tempoh sebulan. Nur Izan seterusnya dibawa ke Mahkamah Seksyen Kuala Terengganu untuk didakwa mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan bagi pertuduhan cubaan membunuh seorang lagi mangsa, Muhammad Ahmad Danish, Muhammad Ridwan, 20 tahun.